Hai semua. Okey, untuk kali ni saya akan tunjukkan macam mana cara kita menggunakan aplikasi Kumospace dalam pengajaran. Okey, so pertama sekali kita pergi ke kita punya Google Chrome. Okey, so kita type saja Kumospace. Okay, siapa yang baru first time, semua kena sign up dulu lah. Okay, so saya sign in. Okay, kalau baru first time, so kena ada create space lah. Alright, okay. So macam mana kita nak mulakan? Alright, okay. So sebagai contoh, pertama sekali kita manage dulu kita punya space. Okay, so kita edit space. Okey, so kita letakkan kita punya nama space kita. Sebagai contoh, kat sini saya letak nama kelas Cikgu Zila. Dan kita boleh letakkan kita punya URL. Tekan save. Okey. Okey, so kita join space. Okey, sebaik saja kita join space. Alright, okay. So kat sini kita teruskan join. Okay, kalau tengok kat sini, saya dah create 3 space. 1, 2, 3. Okay. So ulang kaji sains tingkatan 1, ada kelas sains tingkatan 2 dan ada kelas sains tingkatan 3. Dan kita boleh tambah lagi bilik seandainya kita nak. Okey, so kita tengok dulu dekat kelas sains tingkatan 1. Okey, loceng akan berbunyi. Okey, loceng akan berbunyi dan mikrofon juga akan berbunyi. Okey. Okey, so saya tutup kat situ lah. Alright, okey. So, music pun ada kat situ. Alright, okay, so dekat sebelah kanan ni adalah map. Jadi kita boleh buka dan kita boleh tengok kedudukannya. Okay, dan saya ada letak beberapa YouTube kat situ. Dan setiap kedudukan kerusi dan meja serta hiasan dalam ni kita boleh tukar. Okay, so let's say saya tutup dulu. Okay, so kita boleh pinch out dan pinch in. Okey. Okey, so dekat ni sini kita boleh edit sebagai kita tekan saja bahagian edit. Okey. Kita boleh edit kat sini, saya kata selamat datang ke kelas Cikgu Zila. Kita tekan simbol tu dan kita boleh tuliskan apa sahaja yang kita nak. Okey. Dan sini sebaik saja ada tanda 3 ni, kita klik. Dan kita masukkan kita punya URL. Dan kita boleh loop, boleh autoplay dan boleh audio range kita boleh pilih sama ada video kita kita nak nearby je ataupun entire room yang dapat dengar suara dia. Okay, let's say saya nak nearby. Maksudnya bila kita berdekatan baru kita boleh dengar suara dia. Alright, so kita tekan save kalau kita ada buat perubahan. Okay, so tak adalah. Alright, okay, so bila kita mendekati, okay, sebagai contoh saya close dulu yang ni. Okey, dan kita boleh gerakkan seandainya kalau kita menggunakan laptop, kita boleh gerakkan cursor kiri dan kanan. Alright, okey, so pelajar boleh study kat situ. Pelajar boleh duduk, saya ada letakkan quiz blue card kat situ dan pelajar boleh bermain quiz blue card. Okey. Okey. Okey, so pelajar boleh bermain quiz blue card semasa dia masih lagi di dalam Kumospace. Okey, so saya close kat sini. Kita tengok macam mana cara kita nak masukkan quiz blue card. Tekan edit, sebaik saja kita tekan perkataan edit, 3 garisan ni akan muncul. Okey. So kita boleh pilih blue card, kita boleh masukkan kita punya quiz, link quiz kita. Okey, ni kita boleh namakan link quiz kita tersebut. Okey, yang ni kita boleh tekan seandainya kita nak mahu ia buka dalam tab yang berbeza. Okey,
kalau kita tak nak buka dalam tag yang berbeza seperti tadi, so kita offkan dia. Okay, let's say saya nak belajar buka dalam tag yang berbeza. Okay, so kita tekan save. Alright, okay. So, kita boleh gerak-gerakkan dia. Okay, so seandainya pelajar lain ada dekat kawasan yang berhampiran dengan ni. Okay, macam mana kita nak tahu bentuk bulatan ni? Okay, bentuk bulat ni maksudnya orang yang ada berdekatan dengan bentuk bulat ni boleh berkomunikasi, boleh mendengar suara. Okay, so kita pergi lagi. Okay, kat sini kalau nampak saya ada letak dua quiz booklet. Okay, macam mana kita nak letak quiz booklet? Okay, nanti saya akan tunjukkan. Okay, so ini dia. Okay, so ini dia bilik yang pertama. Okay, bila kita exit. Okay, let's say saya nak tunjukkan macam mana cara kita nak masukkan kuis dekat bilik yang ketiga. Okay, sebab saja kita masuk, loceng akan berbunyi. Okay, dan kita boleh bergeraklah ke mana-mana saja yang kita nak. Okay, sebagai contoh saya nak masukkan kuis blue card tu satu dekat sini. Okay, so kita boleh alihkan sedikit. Pergi tekan edit. Okay, katakan saya nak letakkan satu kuis dekat sebelah air, dekat atas meja. Okay, so kat mana? Okay, ada banyak kat sini. Pertama sekali floor, kita boleh tukar dia punya floor, konsep dia. Okay, katakan floor semua yang ni warna biru, so kita nak warna ni. Okay, okay, tak nak. Okay, kat sini kita nak warna hijau. Okay, so kita boleh tukar dengan warna yang kita nak lah. So kita boleh deko-deko kat situ. Okay. Alright, okay. Let's say kata kita nak yang ni eh. Okay, so kita boleh tu balik. Okay, seating pun, kerusi pun kita boleh letak kat mana yang kita nak dan warna apa, beanbag dan sebagainya. Okay. Let's say kat sini kita nak letak satu kerusi dekat sebelah TV eh. Jadi kita boleh drag sahaja. Okay. Okay. Okay, so meja pun sama. Kita boleh tambahkan lagi meja. Okay, sebagai contoh kat sini, kita drag dia. So, kita letakkan meja yang sama. Okay, dekat sebelah sini. Sebab kita nak letakkan satu kuis. Okay, so kita letakkan satu minuman dan kita letakkan satu kuis kat situ. Sebagai contoh sahaja eh. Okay, so boleh deko. Okay. Boleh letakkan apa saja, decoration. Okay, kita ada plants. Okay. Aktiviti tadi yang saya maksudkan tadi. So, aktiviti tadi, kita boleh letak kat sini apa yang kita nak, watercolor ke, whiteboard ke. Okay, kalau whiteboard kita boleh tulis kat situ. Okay, kat sini YouTube pun kita boleh letak eh. Dan kebanyakannya YouTube yang saya letak kat sini, yang saya letakkan nota saya dalam bentuk video tu adalah YouTube yang kita boleh just tarik saja kalau kita nak. Okay. Alright, dan kita boleh letakkan link URL dekat sana. Okay, disebabkan saya tak nak. Okay, jadi saya tutupkan dia. Okay, kita tekan simbol X. So, ia akan close eh. Okay. So, kita ada custom. Jadi, custom kita nak bagi pelajar dalam bentuk quiz. Sebagai contoh, kat sini saya bagi quiz dalam bentuk Google Form. Jadi, kita kecilkan dia. Kita cari kita punya link quiz. Okay, let's say saya nak bagi yang bab 8 eh. So, kita copy link dan kita klik pada kita punya simbol. Okay, kita paste kat situ. Ni adalah quiz form 8, let's say. Eh. 8, alright. Okay, so kita boleh klik open in new tab ataupun terus buka kat sana pun boleh. Okay, so kita tekan save. Alright, okay. So, kita boleh buat lagi untuk quiz yang berikutnya. So, saya close kat edit.
Okay, so bila kita berjalan pergi ke mana-mana aktiviti, let's say kat sini. Okay, kita klik saja, kita boleh start bermain online chess bersama dengan kawan kita yang dekat dalam room. Ataupun nak play dengan komputer, ataupun nak soft chess puzzle. Jadi pelajar boleh pilih sebaik saja dia datang ke papan chess. Okay, so yang ni cook game. Okay, so pelajar juga boleh pilih, boleh main, boleh buat aktiviti. Ataupun kalau pelajar nak tengok nota dekat YouTube pun boleh. Dan ia akan berbunyi sebaik saja kita mendekati. Okay, so bila pelajar menjauhi, so dia takkan dapat dengar lagi. Okay, so kat sini bila saya tekan je klik, so nampak saya punya gelas dah ada terisi dengan air bila kita klik dekat bahagian situ. Okay, so sekarang kita pergi kepada setting. Okay, so nampak bila kita bercakap ada seperti gelombang keluar masuk, so tak adalah suara kita yang akan didengari di kawasan yang berhampiran dengan kita, nearby. Okay, so kita boleh pilih kamera, kita boleh on camera. Ni adalah mic. Okay, so sound alert kita boleh on, boleh off, yang mana sesuai. Kalau kita nak on dia, maksudnya sesiapa saja yang masuk, pelajar kita yang masuk, so akan berbunyilah loceng. Okay, so ada play sound for a new message. So kat sini ada tempat chat. Okay, jadi dekat sini ada tempat chat, jadi kita boleh tengok siapa yang chat apabila ia berbunyi. Okay, so kita klik to move, mirror video. Okay, kat sini audio range, kita boleh pilih kalau kita nak quiet, maksudnya kita punya range akan jadi lebih kecil. Okay, normal ni adalah normal, dan kalau kita nak loud, okay, ratio-nya akan jadi lebih besar. Dan kalau kita nak entire room, so maksudnya semua pelajar akan dengar suara kita lah. Okay, so kita boleh pilih kita punya audio range. Okay, dan juga boleh present kat situ. Okay, boleh present dan boleh start broadcast. Okay, dan ia sangat menarik Sebagai contoh, pelajar saya ada ramai, hampir 100 orang. Okay, jadi saya buat 3 bilik, so mereka boleh masuk, boleh pilih sebaik ke mana-mana sahaja yang mereka nak. Dengan cara apa? Dengan cara kita share kita punya Kumospace. So kita copy kat situ dekat saya punya Telegram sendiri. Okay, so kita pergi pada Kumospace. Okay, so nampak kat situ saya dah masuk dengan nickname Zila, berada dekat sebelah diri sendiri. Alright. Okay, so saya boleh bergerak dekat ni, dan juga saya boleh bergerak dekat mana-mana saja yang saya nak. Okay. Okay, so ni kalau ada 2 orang maksudnya saya dan juga saya dekat laptop dan juga saya dekat phone. Okay, so seandainya kalau ada ramailah pelajar boleh memanfaatkan segala apa saja aktiviti yang ada di sini. Okay, jadi saya harap ini boleh membantu rakan-rakan guru untuk kenal akan aplikasi Kumospace. Seterusnya boleh invite pelajar-pelajar kita untuk join kuiz dan sebagainya. Okay, di dalam Kumospace. Okay, so saya rasa setakat itu dulu. So, terima kasih.